Di sebalik hafalan, episod pertama, Anak yang dihantar, Langit Kelabu tahun 1995 menggantung rendah di atas bangunan batu dua tingkat yang sunyi. Di hadapan pagar besi berkarat, tertera nama Mahat Tafiz Perak. Di situ, kelihatan seorang budak lelaki berumur enam tahun berdiri memeluk beg sekolah warna biru yang sudah lusuh dibucu. Di belakangnya, ibunya, seorang wanita kurus berwajah cemas, menggenggam tangan anak itu sekuat mungkin. "Mak balik dulu, Ya Ama. Nanti ustaz ajar Ama jadi anak soleh, hafal Quran, masuk syurga." Ama tidak menjawab. Matanya hanya memandang pintu pagar yang terbuka sedikit, seolah-olah menunggu sesuatu keluar dari dalam atau menjemputnya masuk. Apabila melihat ibunya sudah bergerak meninggalkannya, Ama mula berasa risau dan melaung kepada ibunya yang sudah sampai ke seberang jalan. Mak, Ama boleh balik kalau Ama tak suka. Ibunya tersenyum, tapi senyum itu tidak sampai ke mata. Dari jauh ibunya menyahut, tak boleh sayang. Ini jalan akhirat kita. Mak tak mampu hantar Ama ke sekolah biasa, tapi Ama kuat. Kan, Ama mengangguk perlahan dan meneruskan melangkah masuk ke sekolah itu. Dia tidak faham sepenuhnya apa itu jalan akhirat, tapi dia tahu satu perkara, dia akan tidur tanpa pelukan malam ini di pekarangan sekolah tahfiz yang sunyi. Ama duduk bersila bersama lima pelajar baru lain. Lantai simen sejuk di bawah tubuh kecilnya dan bau kapur barus memenuhi ruang seperti kabus yang tidak kelihatan. Di hadapan mereka, berdiri seorang lelaki berjubah kelabu, menggenggam sebatang rotan di tangan. Wajahnya keras, mata tajam, suara berat, semuanya memancarkan aura yang menggetarkan jiwa. Itulah Ustaz Harun bin Talib, guru disiplin yang terkenal dengan rotan dan ayat-ayat neraka. Pertama sekali, kamu sudah tidak boleh menghisap botol susu lagi. Bentaknya, sebelum merampas botol susu dari gonggongan Amma dengan kasar. Jubah pertama, ini bukan pakaian biasa, kata Ustaz Harun sambil membuka kotak besar berisi jubah putih, kopiah dan sejadah nipis. Ini pakaian ahli syurga, tapi kalau kamu lalai, kamu pakai jubah pun tetap masuk neraka. Ama menelan air liur. Dia tidak tahu apa itu ahli syurga, tapi dia tahu dia tidak mahu masuk neraka. Dia memandang jubah itu, kain kapas nipis, sedikit kekuningan di hujung, berbau kapur dan debu. Apabila namanya dipanggil, dia bangun perlahan dan menerima jubah itu dengan dua tangan. Ama bin Sulaiman kata Ustaz Harun, "Jangan buat malu nama Quran." Ama mengangguk walaupun tidak faham sepenuhnya maksud kata-kata itu. Dia memeluk jubahnya seperti memeluk harapan atau mungkin ketakutan. Malam itu, Ama tidur di asrama bersama 20 pelajar lain. Tiada katil, hanya lantai simen dengan tilam nipis, bantal kecil dan selimut yang hampir tembus cahaya. Kipas siling berbunyi seperti nyamuk besar dan lampu malap berkelip-kelip. Dia baring memandang siling. Jubah putih dilipat kemas di sisi. Di sekelilingnya, suara kanak-kanak membaca surah dengan nada tergesa-gesa. Di, di dinding, poster bergambar api dan manusia menangis, tergantung sangat. Lukisan tangan yang kasar dan menakutkan. Orang yang lalai akan dibakar. Orang yang lalai akan dibakar. Ibarat zikir, ayat itu mereka ulang sebelum tidur. Ama menggenggam sejadah kecilnya. Mata berkaca. Mak, kata aku akan jadi anak soleh, bisiknya perlahan. Tapi kenapa jubah tu rasa berat? Ama menggenggam erat kain batik kecil yang dibawa dari rumah satu-satunya benda yang masih menyimpan bau ibunya. Di bawah selimut nipis, dia berbisik perlahan, hampir tidak terdengar oleh sesiapa. Mak, Ama takut. Ama nak botol susu. Tapi dia tahu, ibunya tidak akan kembali. Rasa ingin meraung membuat dalam dada kecilnya. Namun ditahan, di luar bilik. Langkah kaki ustaz berbunyi berat dan bayangan rotan tergantung di dinding membuatkan Ama menelan tangisnya. Malam itu bermulalah fasa diam yang panjang, fasa menyimpan kesedihan di dalam hati, fasa belajar untuk tidak menangis, fasa menjadi kuat seperti yang diminta oleh dunia. Sedangkan dia baru budak kecil enam tahun yang masih minum susu botol. Bersambung ke episod yang akan datang.